Kalau takdir, tua dah. Mak kita ni, ayah kita ni tua dah. Tuhan kata, bukan Nabi kata aja. Tuhan kata. Allah kata apa? Pun jangan kata. Kita lebih pada tu. Kita ni, dengan mak kita, dengan ayah kita ni, Allahu Akbar. Allah saja yang mengetahui. Terbit di mulut ni. Apalah mak ni? Macam tu punya cakap. Kalau pun tak boleh, kalam tadi boleh sebut ke? Mak ni tak mau faham lah. Ada tak orang cakap macam tu? Ada tuan-tuan. Ada. Bahkan lebih teruk, terajang mak pak pun ada. Terajang mak pak dia. Dia terajang tuan-tuan. Kita dulu baca Quran ni, pun Tuhan sebut. Jangan kata. Pun tak boleh kata. Allahu Akbar. Yang dulu jadi dalam masyarakat hari ni. Ni. Ni maksud dia apa? Ufin bermaksud dalam tafsir. Dia kata apa? Keluhan ya. Keluhan. Mendenguih. Mendenguih. Mak tegur, ayah tegur. Buat lagu tu ya. Bunyi. Bunyi lagu tu tu termasuk di dalam uf. Buat fedak. Buat muka fedak dekat mak pak. Buat muka fedak. Buat muka, buat tengok ekor. Termasuk di dalam uf. Termasuk. Tunjuk tak suka. Tunjuk orang tua ni annoying. Orang tua ni leceh. Aku menyampah dengan orang tua ni. Tuan-tuan, itu semua tu, semua tu cari susah di hari akhirat esok. Bahkan derhaka kepada mak pak ni, dia tak tunggu akhirat. Dunia dia dah tunjuk lah.